Good. Set. Oke. Algate. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Astaga, bek. Supre. Baru. Assalamualaikum. Balik, kan? Terbalik nih. Oke. Apa ran motor ni kan? CB150R. Ada tak? Alwah ni 150. Ore. Bila tak singgan ni gojek motor ni ke? Nah dia kena ke rorong hati. Bila tembus nanti apa? Ia tembus tanda. Alhamdulillah. Oh. Eh kena. Terutama ni okey lah nak hari ni ya. Sebab kita anu. Hari kita ada maap HP. Bangga. Kanan renteng terus ya ini like cari tet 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 korem